Selain jenazah ni 4 kali takbir saja, dia paling mudah. Ini saya tunjuklah. Tuan Haji menjadi imam. Contoh. Yang orang lelaki bangun duduk belakang. Macam ni pun tak apa lah, ambil contoh. Haji pusing sini. Ambil contoh. Walaupun kiblat asal sana kan. Ini saya ambil contoh. Orang perempuan boleh tak semayang jenazah? Boleh. Paling mudah semayang jenazah macam mana? Pakai kain tudung lampu, pakai stokin, pakai baju burung, pakai jubah pun boleh kalau tak ada terkung. Ataupun nak pakai terkung boleh. Perempuan pun boleh bangun sembahyang juga sama-sama. Perempuan di belakang sana. Buatkan beberapa sah. Lelaki buatkan 3 sah. Para perempuan boleh bangun. Kita buat sembahyang juga. Cuma di belakang sana. Mungkin sebelum ni belum pernah buat. Hari ini kita buat. Orang perempuan boleh sembahyang jenazah. Bukan tak boleh. Boleh. Okey, pastikan dah ada jenazah di depan. Kalau lelaki ambillah dalam untuk sah, sama ada 1 sah, 3 sah atau 5 sah. Paling afdal 3 sah. Kalau ramai lebihkan. Kalau tak ramai buat 3 sah sudah memadai. Kalau dah ada 10 orang buat 3 sah pun boleh. 1 3 3 3. Ha, boleh juga kalau ada 10 orang. Jadi kita nakkan ambil 3 sah, ambil yang ganjil itu. Okey, untuk takbir yang pertama, dan biasanya kita niat sembahyang jenazah. Kalaulah kita yang jadi imam dan yang mati itu ayah atau mak kita, sahaja aku sembahyangkan mak aku kerana Allah Ta'ala pun boleh. Bagi kita pengikut makmum, kalau dalam bahasa Arab dia usalli ala hazal mayyit arba'at takbirat fardhal kifayah ma'muman lillahi ta'ala. Panjang ke pendek ke? Itu lafaz dia. Paling mudah macam mana? Sahaja aku sembahyangkan jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Boleh? Tak jadi masalah. Ustaz tak sebut 4 kali takbir. Allah tahu aku sembahyang jenazah. Jadi niat sembahyang jenazah. Sahaja aku sembahyang jenazah kerana Allah Ta'ala. Sahaja aku sembahyangkan jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Sahaja aku sembahyangkan mayat ini kerana Allah Ta'ala. Boleh mana-mana pun, tak jadi masalah. Boleh. Orang perempuan pun sama. Allah tahu kita jadi makmum. Allah tahu kita ikut di belakang. Tapi kalau tuan-tuan mahir, bacalah. Itu yang kadang-kadang nak angkat takbir Allah. Dia tarik belakang. Nak ni tak sampai. Dia pun buat lagi. Allah, tarik belakang sekali lagi. Kita perasan tak kadang-kadang bila orang angkat takbir? Bukan setakat sembahyang jenazah sahajalah. Sembahyang fardu pun. Allah, dia tarik. Ada kadang-kadang Allah dia nyak dulu pun ada. Itu dia nak mari syekh, nak dapatkan dia punya tune dia. Sebenarnya takbir ni paling mudah tuan-tuan. Allahu akbar. Saja aku sembahyang jenazah ni kerana Allah Ta'ala. Ataupun saja aku sembahyang waktu zuhur kerana Allah Ta'ala. Ha, begitu. Ini yang lelaki tuan-tuan. Jadi sembahyang jenazah ini pun dah kita dah menunjukkan ini kita buat tu. Allah tahu siapa yang mati. Kepada jenazah tu tadi. Cuma dalam bahasa Arab, saja aku sembahyangkan jenazah ini, usalli ala hazihi, untuk perempuan. Usalli ala hazihil mayyitati arba'at takbirat fatal kifayah ma'muman lillahi ta'ala, ataupun imaman. Itu yang panjang. Tapi kita kadang-kadang tu Allah Akbar. Kadang-kadang ni punca tak nak sembahyang, dah panjang sangat. Ambil saja aku sembahyang jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Boleh, tak jadi masalah. Yang penting niat kita untuk sembahyang jenazah. Kalau kata boleh nak sebut panjang pun sebut, tak jadi masalah. Okey, di rakaat di takbir yang pertama biasa kita baca suratul Fatihah. Cuma kedudukan jenazah, kita tengok imam. Kalau imam duduk di bahu lelaki ke perempuan? Kalau di tengah perempuan. Biasa tengok kedudukan imam. Kebiasaannya kalau imam duduk di hujung keranda, lelaki lah tu. Kalau imam duduk di tengah, perempuan lah tu. Kebiasaannya tengok kedudukan imam. Kepala pun boleh tengok kadang-kadang. Cuma kadang-kadang kepala ni tak perlu nak kita nak gaduh kiri kanan di kanan. Dua-dua kanan boleh, dua-dua kiri pun boleh. Tak jadi masalah. Yang penting ialah kalau kita anak dia, kita jadi imam. Atau kalau kita tak mampu, kita jadi imam. Doa minta orang lain. Tapi saya kata biar kita buat semua. Sebab bila kita sendiri doakan, Allahu Akbar, orang dengar pun lagi syok. Orang dengar pun rasa betul lah sembahyang jenazah. Jadi
boleh buat dalam bahasa Melayu. Cuma bacaan dalam sembahyang tak boleh bahasa Melayu lah. Apakah tak boleh doa dalam sembahyang pun tak boleh bahasa Melayu. Kena dalam bahasa Arab. Okey, untuk takbir yang pertama, Allahu Akbar. Yang lain boleh ikut kalau imam makmum, imam dah Allahu Akbar, yang lain ikutlah macam biasalah. Dan kita akan baca surah Al-Fatihah untuk takbir yang pertama. Untuk takbir yang kedua kita baca apa pula? Kita baca selawat ke atas Nabi. Paling pendek, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh tak? Boleh, tak jadi masalah. Ataupun kita tahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wa ala sayyidina Muhammad salli ala Ibrahim. Selawat tahiyat akhir. Kalau kita ingat, kadang-kadang tak duduk tahiyat akhir, tak ingat. Kadang-kadang ada penyakit itu, tak duduk tahiyat akhir ni, kita boleh tak ingat lah selawat ni. Tak ingat baca selawat pendek dah. Jangan kita membesarkan kemaluan. Tak tahu. Bukan tak tahu, tak ingat kadang-kadang. Sebab kita tak duduk dalam tahiyat akhir, tak ingat. Itu boleh berlaku. Jadi kita boleh baca macam biasa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, imam takbir kedua, Allahu Akbar. Okey, baca selawat paling kurang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, takbir ketiga, Allahu Akbar. Takbir ketiga ni kita mendoakan si mati. Biasanya kita membaca Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Itu pendek. Ada yang panjang lagi. Allah Ustaz, yang Ustaz sebut tadi pun dah panjang dah. Macam mana nak hafal? Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Ulang dia tu. Boleh? Tak jadi masalah. Boleh diguna pakai. Sebab itu doa untuk si mati. Allah Ta'ala ampunkan dosa dia. Allah ampunkan dosa dia. Allah maafillah. Allah maafillah. Kalau perempuan tukar huruf itu kepada Allah maafillah. Allah maafillah. Pendek ke depan. Okey, takbir yang keempat, Allahu Akbar. Kalau saya takbir keempat ni lagi, dia tidak tahu nak baca apa. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tak jadi masalah. Kalau takbir keempat pun sama juga doa kepada si mati. Kalau kita tahu, kita bacalah. Allahumma la ta'rinna ajrahu wa la ta'fidha ma'lu'afillana. Contoh, kalau kita tak tahu, Allahu Akbar, tunggu imam ambil baca. Kita boleh sebut Allah. Boleh, kita sebagai makmum. Kalau imam, sekurang-kurangnya baca lah Allahumma la ta'rinna ajrahu. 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 Boleh bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Habis mayam jenazah. Kita ke keempat sudah. Bagi salam. Okey, imam bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tadi tak kebuka empat dapat belum? Dah. Okey, habis. Bila dah habis tu, Al-Fatihah. Terus imam baca Al-Fatihah. Dia lain pun baca Al-Fatihah. Kena imam pun doa. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sambung bahasa Melayu. Kalau kita mampu, bawakan permulaan itu dengan Arab. Biasa kita dah berdoa ni, kita buka Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh ambil itu, kemudian tambahlah. Ya Allah, ya Tuhanku, ini mak aku kat depan ini, ya Allah. Hari ini kamu telah menjemput mak aku, ya Allah. Kau ampunkan dosanya, ya Allah. Kau ampunkan dosa kami, ya Rahman. Bahasa Melayu boleh. Ya Allah, Tuhanku, luaskanlah kubur mak aku nanti, ya Allah. Berayu dengan Allah, minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh, tak jadi masalah. Jadi selepas ni saya agaklah, kalaupun kita tak mahir bahasa Arab, tak apa, jangan takut, jangan bimbang. Bacalah apa-apa doa sekalipun, jadi kita faham bahasa. Jangan guna bahasa makhluk asing dah. Kita tak faham, orang dengar pun tak faham. Boleh? Okey, boleh duduk semua. Sampai ke bumi pun boleh. Ataupun nak baca yang saya bagi dalam kertas tentara mati pun boleh. Bismillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ala ar-rahman sallallahu alaihi wasallam. Tak nak tambah hadza ma wa'ala ar-rahman sallallahu alaihi wasallam pun tak apa. Kita boleh baca.
Bismillah wa ala millati Rasulillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana pun boleh. Millati boleh, sunnati pun boleh. Tak jadi masalah. Boleh baca doa-doa tu. Jadi ada sebarang pertanyaan silakan. Saya buka lagi satu soalan terakhir, maknanya kalau ada yang terakhir tapi juga soalan pusat jenazah. Ada tak? Dah tak ada. Kalau tak ada saya mohon maaf. Terima kasih kepada pihak surau.